Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Bertemu kita kembali dalam update PRU13 bersama saya Siti Nadira Khalid. Bekas Ketua Polis Negara Tan Sri Musa Hassan semalam berkata, pihak yang mengeluarkan kenyataan bahawa tiga pemimpin pembangkang mendalangi pencerobohan pengganas di Sabah baru-baru ini perlu mengemukakan bukti. Bercakap pada satu sidang media di sebuah hotel di Kuala Lumpur, beliau berkata adalah tidak wajar membuat sesuatu tuduhan tanpa menunjukkan bukti. Beliau berkata demikian sebagai menjawab soalan wartawan berhubung satu kenyataan yang dikeluarkan Menteri Pertahanan Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi. Zahid beberapa hari lalu mendakwa kerajaan mempunyai bukti penglibatan tiga pemimpin popular pembangkang yang dipercayai mendalangi tindakan pencerobohan pengganas kiram di Sabah baru-baru ini. Beliau juga berkata bukti-bukti dari segi perundangan sedang dilakukan bagi membolehkan mereka diheret ke mahkamah selepas pilihan raya umum ke-13 5 Mei ini. Kenyataan Zahid itu kemudian dicabar oleh Pakatan Rakyat agar mendedahkan nama-nama pemimpin yang dikaitkan itu. Zahid bagaimanapun berkata, kerajaan tidak bercadang mendedahkan nama-nama tersebut, sebaliknya akan diserahkan kepada Jabatan Peguam Negara untuk melakukan siasatan terperinci dan diselesaikan mengikut perspektif undang-undang. Dapatan Kajian Universiti Industri Selangor UNISEL menunjukkan Pakatan Rakyat mencatatkan 50.6% manakala BN mencatat 49.4% dalam aspek jangkaan menang dalam pilihan raya umum ke-13 di peringkat persekutuan. Di peringkat negeri Selangor pula, PR mencatatkan 61.4% dan BN 38.6% dalam jangkaan menang dalam PRU 13 ini. Kajian tersebut dilakukan ke atas 1,015 responden terdiri daripada pengundi berdaftar di Selangor bermula 1 Februari hingga 31 Mac yang lalu. Pembentangan oleh Pensyarah Fakulti Pendidikan dan Sains Sosial UNISEL, Dr. Muhammad Syamsi Nur Abdul Aziz itu turut menunjukkan dapatan kajian itu berkaitan parti yang dijangka menang dalam PRU 13 di peringkat persekutuan dan negeri. Di peringkat persekutuan, responden di kalangan pengundi China mencatatkan peratusan tertinggi yang menjangkakan PR akan menang iaitu sebanyak 53.5% manakala sebanyak 46.5% menjangkakan BN akan menang. Bagi kaum Melayu pula, sebanyak 52.3% menjangkakan PR akan menang dan 47.7% menjangkakan BN akan menang. Manakala responden, India mencenderung meramalkan BN akan menang di persekutuan iaitu sebanyak 62.9% dan 37.1% menjangkakan PR akan menang. Sekian sahaja dari update PRU13 dan akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami melaporkan daripada perspektif yang sebenar.